Okay, assalamualaikum coach. Boleh ceritakan sikit penyertaan untuk hari-hari bola ni, apa harapan untuk pasukan? Waalaikumsalam. So, terima kasih sekali kami daripada RZY. So, harapan kami untuk lebih maju ke hadapan lah dalam pertandingan ni. Boleh coach sharekan kepada kami macam mana progres RZY sekarang, berapa ahlinya, berapa pemainnya ataupun mungkin sedikit pencapaian setakat ni? So far buat masa ni kita ada 3 kategori lah, under 8, under 10 dengan under 12. So dalam lebih kurang 100 lebih players kita ada lah. So setiap kategori tu divide by 30, 40, 60. So pencapaian terbaik kita under 10, kita ada pernah sampai jemputan tu, kita pernah juara. So under 12 kita pernah main dekat La Liga, so kita juara kat sini juga. So kalau coach tak kisah, boleh tak share apa cabaran nak menjaga bawah 10, bawah 12 ni? Kalau tengok kan, nak bagi arahan tu pun boleh tahan kan? Buat masa ni kalau yang paling masalah sikit kita under 8 lah. So sebab dia semuanya baru, so baru nak kenal bola, baru nak kenal apa semua. So kita kena fokus untuk diorang lah, cara menyepak semua, untuk kita bagi train dia nak main bola macam mana. Under 10 tu sebab kita dah under 8 dah, tu dah okey. So tak ada masalah untuk datang lah. Under 10 pun tak ada masalah lah, sebab under 10 kita buat ke dalam dua. Dan kalau ikutkan akademi ni, banyak akademi. Tapi kalau nak kata apa keistimewaan RZY tu pada mata coach apa? RZY ni kita lebih pada community. So kita grouping pasukan kita ni lebih kepada community yang ada di sekitar. So kebanyakannya semua funder-funder daripada parent-parent sendiri lah. So kita tak ada funder-funder yang besar lah. So apa-apa pergi mana-mana, kita akan grouping kita parent saja. Dan coach rasa penting support daripada parent-parent ni untuk kejayaan budak-budak ni? Tu memang sangat penting lah, daripada parent-parent memang sangat penting lah untuk support diorang. So kalau orang parent tak boleh support diorang, dia pun tak boleh pergi mana lah. Last sekali harapan coach untuk pemain-pemain coach? So harapan saya untuk semua ni, mungkin ada kategori ataupun ada certain player yang akan boleh pergi ke peringkat lebih tinggi lah di masa hadapan, 10 tahun lagi akan datang ke. Nama siapa? Muhammad Hafiz Zainish. Awak nama? Ali Amsyar Rizki. Okey, apa yang bestnya dengan RZY ni? Ya, banyak main game kat luar. Awak? Sama. Susah tak bila join tournament macam ni dengan pasukan-pasukan lain? Bagi saya tak. Sikit lah. Apa yang sekarang awak tengah belajar, maksudnya tengah tingkatkan? Mentality, shooting and passing. Apa yang coach selalu pesan bila nak main perlawanan dekat tournament ni? Jangan banyak touch. Itu je? Okay, apa awak punya cita-cita nak main untuk siapa? Untuk Malaysia. Idola awak? Motadari. Awak cita-cita? Nak jadi pemain bola Malaysia. Siapa idola awak? Arif Haiman. Arif Haiman. Azza